Okay, kita mempunyai satu roket yang telah dibina ni. Roket je, simple je. Kita ada 3 peringkat, iaitu peringkat pertama bawah sekali, 2 tengah dan 3 atas sekali. Peringkat pertama tu ada 7 tangki 7 tangki minyak terhadap dengan 2 tingkat, terhadap 2 sebab dia 2 tingkat. So ada 14 tangki minyak yang mengandungi dalam 9,000 oxidizer dan liquid. So tangki minyak tu 6 adalah sebagai booster dan 1 tengah. Enjin pula menggunakan enjin yang thrust dia adalah 4,000, semua sama. Yang tengah punya yang tengah pun thrust dia 4,000 juga, 4,000 kN. Okey, peringkat tengah pun peringkat yang kedua ni menggunakan tangki minyak yang sama, cuma dia punya enjin tu adalah enjin yang berbeza, iaitu menggunakan enjin yang mengandungi memberikan thrust 1,500 kN. Yang peringkat terakhir iaitu peringkat ketiga adalah port di mana angkasa kita berada. Peringkat terakhir tu di mana yang angkasa kita tu mengandungi minyak yang sedikit dan sebab dianggapkan sudah sampai dekat bulan, dan juga mengandungi tangki minyak monopropelen yang digunakan oleh RCS. Lepas tu dia juga mengandungi satu parachute di atasnya untuk landing nanti, mendarat dia, dan juga dia punya landing gear. Okey, itu saja dia punya specification. Okey, sekarang kita akan lepaskan roket kita, iaitu roket BUX nama dia. Okey, so apabila sudah lepas ni, kita full throttle kita pada laju yang tertinggi. So bila sudah kita ingin mencapai jarak apogee iaitu 150 meter, 100,000 meter. So bila sudah mendapatkan apogee sekian dalam anggaran 110,000, kita tutup engine dia dan kita add maneuver, iaitu kita akan mengubah orbit tu. Kita akan add impulse dekat titik tersebut. Kita sudah full throttlekan dia untuk laju tertinggi untuk kita besarkan kita punya orbit, untuk jadikan dia sebagai parking orbit. Setelah dapat orbit yang bersesuaian, kita cut off kan stage pertama of the rocket. Sebab minyak stage pertama sudah habis dikeluarkan, sekarang stage kedua akan buka. So kita tutup engine dia dulu sebab sudah mendapatkan parking orbit. Sekarang untuk dapatkan transfer orbit untuk ke orbit bulan, orbit the moon. So ini adalah cara-cara untuk pilih transfer orbit yang paling sesuai, iaitu untuk mendapatkan minimum delta V. Tapi apabila memilih banyak-banyak delta transfer orbit non-normal adalah pilihannya, sebab delta V dia yang paling kurang, dan dia pergerakan dia tu masa yang roket tu ambil akan tiba pada tempat yang sama apabila bulan tu berada tempat tu juga. Bulan akan bergerak pada tempat tu yang sama. So apabila sudah sekejap lagi akan diberikan impulse ni.
target 2, 1 impulse. So kita akan tinggikan sekali lagi laju sampailah kita akan dapat orbit yang sama dengan garisan kuning tu. Orbit yang orbit kita tengah berada adalah pada garisan yang biru. Okay, kita tutup engine dia. So setelah orbit yang kita nak kan, kita pergi, kita cepatkan pada masa yang sama bulan tu bergerak juga. Okay, so sekarang kita akan buat the next parking orbit parking orbit yang seterusnya yang akan mengelilingi bulan itu. So itu adalah tempat estimated bulan akan berada pada waktu tu. So kita akan pilih data V yang paling kecil sekali. Okay, setelah itu kita akan logical state. So impulse dia pula terus video akan diberikan. Okay, pause. Seterusnya untuk membuatkan parking orbit kita sekeliling bulan. Okay, setelah mendapat parking orbit, kita akan buatkan orbit untuk transferkan orbit kita untuk mendarat. Kita akan cari tempat orbit untuk yang paling sikit dia punya total V sekali lagi, supaya dia punya minyak akan menjibatkan minyak kita. Okay, kita impulsekan dia dan kita boleh lihat orbit kita semakin kecil sebab kita nak mendarat dekat yang terdekat tu. Okay, kita dah dapat kita punya orbit yang kita akan mendarat. Okay, ini kita boleh kita boleh pisahkan stage kedua dengan stage terakhir kita. Okay, stage kedua sudah dipisahkan daripada stage terakhir. Kita kasih minyak sikit supaya okay. Adalah stage terakhir kita, perjalanan kita untuk mendarat ke bulan. Di sini kita harusnya yang timun Kerbalnya daratan dia adalah 3000. So sebelum 3000 tu harus hati-hati dan harus pastikan kita punya descent rate adalah atas daripada descent rate kita adalah 5 meter per second. Dan kita punya landing gear sudah di extract, tetapi disebabkan engine tu lebih panjang daripada landing gear, dia telah mendarat dengan tidak berapa berjaya. Tapi Valentina, iaitu angkasawan kita, masih lagi selamat. So dia telah turun dan
dan memajakkan bendera kita. So okay, inilah kita telah sampai ke bulan. Okay, terima kasih.